Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini operasi repair mesin customer. Yang mana kipas dia dah tak jalan lagi. Dia tak boleh jalan. So, kita guna order kipas untuk runningkan mesin dia. So, mesin akan jalan. Dan boleh gali duit lagi untuk buat ada masa kita punya barang rosak, biasalah macam kita ada kereta kan. Saya rasa, saya yakinlah 100% 80% 90% kawan-kawan di Malaysia ada kereta, tak kira lah Kancil ke, Audi ke, Saga ke, Alphard ke kan. Mereka ada kereta dan mereka faham yang kereta boleh digunakan ada maintenance. Ini mesin Mujahidah, dia punya kipas blow. So bila kipas blow, kita kena buka kipas. Ada dua untuk satu komponen mesin ni. Ada dua kipas, satu kipas dekat depan, satu kipas dekat belakang. Itu kipas kita dah tukar, dah order. Kipas belakang baru sampai, tengah tunggu dia sampai. Dan kita boleh pasang dekat mesin. Nampak macam senang je kan kerja ni. Tak senang je bro kan. Senang-senang juga kan. Tapi mencabar lah kata kerjanya. Kerjanya mencabar. Siapa pertama ialah kita nak masukkan komponen. Kedua, bukan semua barang sama. Okay, saya akan tunjuk contoh. Nampak sama. Kipas ni dengan kipas ni nampak sama. Tapi dia mesti ada tapi. Kepala dia ni lain. Kepala dia lain. So yang ni kita tak boleh main belasah je sembat. Yang ni baru boleh masuk. Ini tak boleh masuk walaupun nampak rupa dia sama. Nampak macam senang kan. So di sini, di sinilah kepakaran kami. Merepair mesin-mesin customer dengan harga mampu milik. Itulah kepakaran jabatan teknik. Selain daripada kawan-kawan boleh dapatkan mesin, kami juga ada buat servis repair mesin. Yang kena orang sakit kepada nak beli, macam mana nak repair kan? Repair nak kena cari specialist lah yang boleh repair. So hanya specialist yang boleh buat kerja-kerja repair. Kalau nak try sendiri tak ada masalah, boleh saja bos tu nak try kan. Tapi kalau tak menjadi, sakit kepala lah. Macam kita, kita ada kereta Kancil, Wira, Saga kan. Tapi kalau kita repair tak jadi,
perkara tentang kita buat hari-hari, kita cuba, boleh cuba beri kos dia pergi beli spare part dekat kedai spare part, lepas tu buat. Lepas tu kalau tak jadi, jangan sakit kepala lah. Macam saya sendiri, mesin, insyaAllah kita boleh buat. Tapi kalau suruh repair aircon, macam aircon ni, suruh repair aircon, memang kena panggil orang repair aircon. Kita bukan tahu semua benda kan, kita tahu bagaimana yang kita buat sahaja. So macam ni, kita repair kipas belakang. Kipas belakang dah repair, dah settle. Ada bahagian kadang-kadang kita tak boleh nak repair, barang pun dah tak ada. So apa yang boleh kita buat ialah kita swap dengan barang lain yang pasti dia boleh jalan. Macam biasa tuan-tuan tengok skuter, ada satu brand skuter, skuter apa ni nama dia, dia rupa dia macam Ego, apa ni, Modena Special, rupa dia macam Ego. Ada barang dia boleh ambil daripada Ego punya barang, masukkan dia, boleh pakai, dan alhamdulillah boleh jalan. So macam tu juga mesin, ada mesin punya barang yang brand lain punya parts dia boleh masuk. So dekat situ kita take advantage dengan menggunakan produk tersebut kepada mesin main tu. Pasal kita basically kita nak bagi jalan mesin customer. Bila mesin boleh jalan, customer pun happy. Dia boleh jana duit dengan mesin tu. Okay, kipas belakang dah siap. Tunggu cepat-cepat, dia nak kena pakai sambung kepala. Tak boleh pakai kepala macam ni. Okay, nanti saya akan share link. Kalau tuan-tuan rasa posting ni bermanfaat kepada rakan-rakan yang ada mesin mining, nak repair mesin mining, saya akan share link dalam posting ni. Dan boleh dapatkan harga latest mampu milik untuk setiap mesin mining punya repair. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Happy mining. Repair mesin, jangan bagi melarat. Assalamualaikum.